Ya, itu dia begitu mengimbau kenangan lagu-lagu Dihajar tadi ya. Okey, bersama saya pagi ini Puan Ijah Ahmad, pengasas Dihajar sendiri dan juga Binda Celebrity dan juga Wajah Dihajar. Selamat pagi. Selamat pagi. Hai. Mungkin boleh kongsikan perkembangan terkini Dihajar. Apakah perkembangan terkini? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa kepada semua umat Islam. Tak kira di mana, pada semua penonton Selamat Pagi Malaysia dan juga semua customer-customer Dihajar. Alhamdulillah, hari kedua puasa, lebih bersemangat insyaAllah. Dan sudah tentu selepas Ramadan, dalam masa tempoh Ramadan ni, ramai yang nak dapatkan tudung, tudung raya kan. Tadi dekat kaca TV, itu adalah koleksi raya Dihajar 2021. Alhamdulillah, Clara Classy mengetengahkan konsep embroidery klasik, macam tu, sulaman di tudung Clara. Dan bukan kata di kaca TV saja, ada secara live. Kita tengok Binda pakai Clara Classy. Binda gayakan tudung Clara Classy. Kalau kita tengok Clara Classy ni, di bahagian sulaman dia ada ditata riaskan dengan kristal original Swarovski. Pusing sikit Binda. Clara Classy ni sangat cantik, keluaran sebelum keluar lagi dah fully booking ya. Alhamdulillah. Dan Clara Classy ni kita belum lagi edarkan di premium stock ataupun agent, tetapi dah fully booking dan boleh lagi, sebenarnya boleh fully booking dan habis di HQ, sold out di HQ, tapi masih lagi ada masa untuk booking di premium stockist agent dan juga cawangan Dihajar. Okey, Clara Classy ni boleh sahaja call ataupun WhatsApp nombor yang tertera di kaca TV nak dapatkan Clara Classy ni. Booking sekarang, bayar booking sekarang kerana keluaran dia sangat-sangat-sangat terhad ya. Dan Binda, mungkin Binda boleh gayakan juga tudung selain daripada Clara Classy ni. Binda boleh bergayakan tudung Clara yang warna baru minggu ini, itu green tea. Warna green tea ni adalah warna favourite kita, baru je masa kita keluar, baru sekali keluar, lepas tu lama tak keluar tau green tea ni. Bila keluar, alhamdulillah dapat sambutan yang sangat bagus. Dan green tea ni sangat terhad juga. Boleh dapatkan Clara color green tea ni dengan semua premium stokis, agent dan juga cawangan Dihajar ya. Senang. Tengok tudung Clara, kenapa ramai sangat yang suka dengan tudung Clara? Sebab kalau tengok Binda pakai kat kaca TV, tengok Binda pakai sarung sekali, dah terletak cantik. Dan cutting tudung Clara ni terletak elok, nampakkan kita kalau macam badan lebar pun nampak runcing kurus, sebab dia terletak elok. Dan di bahagian belakang pun dia sangat flowy ya, sangat flowy. Walaupun dia fully chiffon, tapi dia tak jarang, boleh malam-malam Ramadan ni nak pergi terawih, boleh pakai tudung Clara. Di pagi raya boleh pakai tudung Clara, alhamdulillah. Dan okey, selain daripada tudung Clara, baru-baru ini Dihajar ada launching, iaitu produk baru keluaran Dihajar, iaitu premium hijab wash, sabun tudung, yang mana sabun tudung ni pun memang banyak sangat-sangat ramai yang suka, dan permintaan dia sangat bagus, sangat tinggi, dan boleh dapatkan di premium stocky agent dan juga cawangan Dihajar. Saya nak bagi tahu sebab ramai yang tanya saya macam mana nak guna, macam mana cara nak basuh tudung Clara ni, sebab kita beli tudung Clara kan mahal. Tudung Clara sehelai harga RM249 untuk saiz XL. Jadi kalaulah beli mahal-mahal, naklah penjagaan yang baik untuk tudung kan. Okey, saya tunjuk demo sikit untuk premium hijab ni, sabun tudung ni. Kita pakai satu penutup sahaja, tak payah banyak. Okey, bau dia pun sangat-sangat wangi. Okey, sangat-sangat wangi ya. Boleh dikatakan kalau kita pakai sabun tudung ni tak payah pakai perfume dah, memang wangi. Cuba bau. Sangat wangi kan? Dia bau dia wangi dan fresh. Okey, dan bila dah masuk dalam tu, terus masukkan tudung yang nak dicuci. Masukkan celup-celup. Dah, celup-celup dah, gosok-gosok sikit, tak payah rendam lama-lama. Sebab dia tak ada bahan kimia yang terlarang, sangat bagus, boleh memelihara color tudung Clara, memelihara fabric tudung Clara. Dan biasanya saya akan bagi special kepada customer di Selamat Pagi Malaysia. Tadi bau wangi kan? Wangi. Wangi sangat, alhamdulillah. Biasanya saya akan bagi special. Setiap kali saya buat live, saya akan bagi something special kepada customer-customer Dihajar. Tak kira live kat TV ke dekat mana. Dan dah lama sebenarnya saya tak buat live, ini bulan puasa,
pertama kali buat live pada bulan puasa ni. Dan sebelum-sebelum ni customer kita bagi hadiah kan. Hari ini okey, kita nak tengok Binda gayakan lagi satu tudung. Nampak tudung yang Binda nak gayakan ni adalah tudung premium Clara special edition yang berharga RM1,500. Okey, kenapa dia RM1,500? Sebab dia ada kristal dekat tepi, kristal Swarovski. Dan untuk pembelian hari ini, beli 4 helai tudung Clara, 4 helai tudung Clara dengan harga diskaun, harga Clara RM249, saya bagi harga diskaun RM220. 4 helai tudung Clara dengan harga RM220 semua saiz, dan plus dengan premium hijab wash ni 2 botol dengan harga diskaun juga RM130. Dengar baik-baik, 4 helai tudung Clara dan plus dengan premium hijab wash ni 2 botol macam ni. 2 botol dengan harga RM130. Semua saiz harga Clara sama. Saya akan bagi hadiah sehelai tudung Clara yang bernilai RM1,500 yang macam Binda pakai dekat kaca TV ni. Dan boleh juga kalau nak direct call saya 010-406-0515. Saya ulang 010-406-0515. Saya ulang untuk special deal hari ini, beli tudung premium Clara 4 helai dengan harga RM220 sehelai, beli 4 helai plus dengan 2 botol premium hijab wash, untuk hari ini sahaja saya bagi sehelai tudung premium Clara, tudung raya. Sehelai tudung raya, biasanya inilah kali pertama saya buat kristal dia macam kat tepi macam ni, keliling daripada depan sampai belakang macam ni, cantik. Biasanya kita akan letak dekat-dekat badan ni, tapi dia keliling. Ini corak bunga tanjung. Saya bagi sehelai, harga tudung ni RM1,500 sehelai. So jangan lupa dapatkan di semua premium stokis, agent dan juga cawangan di Hajar. Okey, kadang-kadang customer tanya saya, okey, betul ke? Betul ke boleh pilih saiz? Ya, untuk tudung hadiah boleh pilih saiz tapi tak boleh pilih warna. Binda, kenapa Binda memilih tudung di Hajar sendiri? Kenapa penonton sahabat bagi Malaysia juga perlu memilih tudung di Hajar ini sendiri? Okey, assalamualaikum semuanya, selamat pagi, selamat puasa. Okay, so macam Binda rasa bukan kali pertama Binda dekat SPM, memang banyak kali dah. So saya bukan sekadar wajah untuk ikon tudung Clara ni, tapi merupakan salah seorang pada pengguna setia yang memang bermula daripada sehelai jadi 10 helai, 20 helai, 30 helai sampai penuh satu almari. Sebab saya suka dengan keselesaan tudung Clara ni, memang dia sangat-sangat comfort. Dia terletak dekat bahagian muka tudung yang sangat memudahkan kita aktiviti kita harian. Kita nak pergi masjid, kita nak pergi surau, kita nak pergi kelas ada kuliah ke apa ke, dia sangat mudah, dia tak rumit. So macam ada banyak pilihan warna, itu antara salah satu sebab yang saya sangat suka juga. Kemudian kita boleh match dengan macam-macam baju. Dan yang paling penting, dia nampak klasik. Memang dia nampak elegan lah. So macam bila kita pakai tu nampak terlentak, bila kita jalan contohnya, kalau ada hari kita nak pakai jubah ke apa ke, memang dia nampak sangat flowy. Dia nampak cantik lah, kita nampak macam ala princess macam tu. Color dia pun naik sesuai, semua sangat sesuai untuk bulan Ramadan ni. Macam semalam pun bila pergi terawih, saya pakai tudung Clara je. Sangat senang. Maksud kadang-kadang ada certain of tudung yang kita pakai, kalau tak make up tu dia nampak biasa je. Tapi tudung Clara ni, you tak make up, you akan tetap nampak cantik, insyaAllah. Stokis pula macam mana? Berapa banyak stokis ada untuk diajar ni? Alhamdulillah, di setiap negeri kita ada premium stoki dan kita ada juga cawangan di Bukit Raja, Kelang, Selangor. Boleh saja tengok di kaca TV, snap, ambil gambar cepat-cepat. Sebab apa? Hari ini saya nak bagi tudung raya harga RM1,500 yang macam Binda pakai. Boleh call, boleh WhatsApp hari ini sahaja. Sebabnya tudung raya macam ni, ini adalah rekaan baru untuk reka corak bunga tanjung. Untuk pembelian, 4 helai tudung Clara harga diskaun RM220 sehelai, plus dengan premium hijab wash 2 botol harga RM130. Saya bagi sehelai tudung raya special edition yang harga RM1,500 yang macam Binda pakai di kaca TV. So hari ini sahaja peluang yang ada, jangan lepaskan peluang. Sekali lagi wawarkan kepada penonton sahabat Malaysia bagaimana mereka ingin mendapatkan tudung di Hajar Clara ini. Okey, tudung di tudung Clara boleh dapatkan di semua premium stokis, ejen dan juga cawangan. Boleh pergi ke dihajar_hq dan juga boleh call nombor yang tertera di kaca TV atau
atau WhatsApp saya untuk pertanyaan atau pembelian 010-406-0515. Untuk special deal hari ini, sebab saya nak bagi hadiah tudung raya kepada customer, tudung raya yang macam Binda pakai yang berharga RM1,500 sehelai untuk setiap pembelian 4 helai tudung Clara, yang saya dah bagi diskaun dah harga RM220 selai, beli 4 helai berserta dengan premium hijab wash, 2 botol harga RM130, dapat tudung raya macam Binda pakai ini. Harga tudung raya yang Binda pakai ini adalah RM1,500 yang bertata riaskan kristal Swarovski original. Alhamdulillah, dan terima kasih kepada penonton Di Hajar dan juga penonton Selamat Pagi Malaysia kerana menyokong Di Hajar daripada dulu, kini dan selamanya. Ya, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi Puan Hijah Ahmad, pengasas Di Hajar, dan juga Binda selaku selebriti dan wajah Di Hajar. Okey, baik, kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dan Selamat Pagi Malaysia. Tapi sebelum tu kita akan bersama dengan Cerita Pagi Johor bersama dengan Taufik Salimin bercakap tentang program Ihyang Ramadan Yadim Johor. Silakan.